sukan ucapan penggulungan yang seterusnya daripada Yang Berhormat Datuk Seri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man Timbalan Presiden PAS dipersilakan dengan segala hormatnya أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد Timbalan dan seluruh Ahli Majlis Syura yang bagi Tunggu Presiden setelah kepimpinan perwakilan berupa pada pengurus tetap dan timbalan pengurus pemerhati dan hadir-hadirat yang dirahmati Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita berada di penghujung muktamar yang menyaksikan betapa perjalanan muktamar kita pada kali ini dalam satu suasana yang agak berbeza daripada beberapa muktamar-muktamar kita sebelumnya khususnya berhubung pandangan publik kepada PAS yang bakal menerajui kerajaan persekutuan insya Allah. Kita melihat perbahasan daripada perwakilan-perwakilan pada kali ini kebanyakan pembahasnya daripada anak-anak muda. Tak ramai daripada yang sedikit berusia. Saya rasa mungkin dalam dua atau tiga orang saja yang lain kebanyakannya anak-anak muda. Ini menggambarkan masa depan PAS yang sangat besar dan insya Allah punya potensi besar menjadi parti utama dalam negara kita. Kita tidak kekurangan tenaga pelapis dalam konteks parti sama di kalangan muslimin atau muslimat atau di kalangan Dewan Himpunan Pendokong PAS. Saya melihat kebanyakan pembahas daripada anak muda yang menyentuh hampir semua segmen dengan penuh semangat menampilkan pandangan-pandangan, menghurai serta memberikan suatu gambaran yang cukup baik. Dan insya-Allah analisa kita kepada pandangan tulisan media-media sosial yang ada yang beri liputan yang nampaknya lebih cenderung ke arah lebih baik daripada sebelumnya. Kita melihat ini mungkin suatu gambaran betapa sebenarnya rakyat melihat secara keseluruhan ke mana hala tuju politik negara kita. Sebab itu saya penuh percaya dan yakin bahawa perlunya kita memperkukuhkan atau pemerkasaan parti kita diperkukuhkan dengan memberi perhatian kepada beberapa perkara. Yang pertama tentang image parti. Perjenah pemerkasaan meneliti aspek-aspek luaran, dalaman dan pengukuhan. Image parti perlu dijaga. Pejabat-pejabat Pusat-pusat khidmat kita, cawangan-cawangan mesti membawa image parti yang akan menerajui kerajaan. Tuan, tuan balik ke kawasan masing-masing, lihat bagaimana cawangan-cawangan kita, markas-markas kita perlu diberi image yang sangat ceria, sangat indah. Bendera lama kena tukar, Berpuluh tahun bangunan tak cat, kena usahakan untuk bagi emeh baru. Kadang-kadang bil air, penyelak pun tak ada. Cukup payah tuan-tuan. Nak buang air lagi, nak pegang pintu lagi. Benda sikit ya. Tapi emeh ni penting di peringkat pusat khidmat. Termasuk juga di peringkat cawangan, negeri-negeri dan sebagainya. Saya tahu kelemahan kita, masalah kita ialah tak ada petugas khas yang menjaga markas. Kalau di masjid ada tuk siapnya. Kita perlu memberi perhatian perkara ni. Paling tidak pun sebulan sekali kita urus secara bersama. Dalam kotak mungkin kotoroyong dan sebagainya. Empati perlu dijaga. Keterampilan kita. Okay. Dalam soal ini, pas kita lihat bahawa perlunya suatu penelitian kepada modul kepimpinan dan latihan yang telah kita uruskan. Kita cuba integrasi semua modul latihan kepimpinan parti. Sama di kalangan pemuda, muslimah, ulama, semua ada modul latihan masing-masing. Lalu -masing. jenah pemerkasaan melilai aspek-aspek tersebut supaya dapat kita cerakinkan. Supaya kos kita dapat kita jimat, tenaga dapat kita jimat. Kadang-kadang latihan tu benda yang sama je. Diulang-ulang oleh pelbagai-pelbagai medan-medan yang kita ada. Sehubungan dengan itu, kita melihat perlunya selain daripada kita mengadakan istimak wakil-wakil rakyat dua kali kita adakan kita juga perlu memerkasakan beberapa kelemahan-kelemahan dalam tabi urus pengurusan sebahagian di antara kita yang kali pertama mungkin jadi pentadbir esko kerajaan negeri ahli-ahli eh, parlimen ataupun ahli-ahli dewan undangan negeri kita tahu bagaimana payahnya untuk mengekalkan kemenangan dengan cabaran pada penggal kedua ini perlu dilihat secara serius sebab pengalaman kita kita pernah menang kali pertama Kedah kali kedua kita kalah di Terengganu kita menang tahun 99 kemudian berikutnya kita tewas Demikian juga Kelantan. Walaupun kita menang, tapi kita hanya bertahan dengan satu kursi saja. Ini perlu dilihat betapa benda-benda yang merugikan jamaah perlu diketepikan. Fokus senjata pada musuh bukan pada rakan sendiri. Dan jangan paksa jamaah terima pandangan pribadi kerana pandangan itu dinilai dibuat dianalisa, sahabat-sahabat pimpinan di peringkat kawasan mungkin kita nampak kawasan kita. Namun pimpinan negeri dalam buat keputusan kena lihat seluruh negeri. Manakala pimpinan di peringkat pusat dalam buat keputusan kita terpaksa lihat satu negara. Dalam soal agihan kursi pilihan raya. Kadang-kadang kita pasal cross di antara negeri dengan negeri. Pengalaman kita di peringkat pusat, kita pernah tukar don kita di Kelantan dengan don di Pahang. Ya. Pahang dapat pada parti rakan kita. Dapat pada PAS. Kelantan dapat pada rakan muafakat politik kita. Bila kita analisa kekuatan calon, kita lebih potensi menang kalau kita dapat di Kelantan. Kita bincang di perekat jatuh kuasa, kita tukar. Pas kita ambil di Kelantan kerana potensi calon kita kuat untuk menang, kita tukar dengan Pahang. Memanglah di Kelantan kita menang. Pahang mengamuk. Tak puas hati, tak setuju, hantar calon bebas. Sekarang pun berlaku, keluar pada parti. Sebab itu tuan-tuan sekalian, oleh kerana urusan politik sebagainya urusan ijtihad. Kalau urusan dal qat'i tak ada masalah. Tapi oleh kerana politik sebahagian besar ialah perkara ijtihad pimpinan. Maka wala sangat penting dalam dalam mematuhi arahan parti. Sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menegaskan wa amruhum syurah bainahum. Fa'iza azamta, bukan fa'iza azamtum. Ya. Nabi mendengar pandangan sahabat dalam perang badar. Nabi terima pandangan para sahabat. Dalam perahu Nabi dengar pandangan sahabat, Nabi buat keputusan berbeza dengan pandangan awal, pandangan lain. Kenapa? Kerana pimpinan mungkin ada pandangan-pandangan yang dinampak mungkin kita tak nampak. Apa penting? patuh taat wala pada keputusan insya-Allah jemaah akan dipelihara diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala tema kita pada kali ini ialah pengukuhan kita pernah ambil tema muktamar ya Islam sebagai penyelesaian kali ini kita perkukuh nak yakinkan masyarakat di luar kita Alhamdulillah kita perlu perincikan gagasan penyelesaian ini yang telah disebut oleh Tuan Guru Presiden. Alhamdulillah, kita perlu perincikan gagasan penyelesaian ini yang telah disebut oleh Tuan Guru Presiden. Alhamdulillah, kita perlu perincikan gagasan penyelesaian ini yang telah disebut oleh Tuan Guru Presiden. Alhamdulillah, kita perlu perincikan gagasan perincikan gagasan dan rakyat pun nak, nak tengok. Ramai orang tanya siapa bakal perimenteri. Dah ramai, dah ramai beri harapan duk tanya, PAS, siapa bakal Perdana Menteri? Kenapa orang sama rakyat beria-ria tunjuk nak minta, nak tengok siapa bakal Perdana Menteri? Kerana mereka dah tak percaya pada Menteri yang ada. Kata sekalian, kata Mursyudu Am, kita ada berapa lori? Empat lori kita ada. Tiga lori. Sebenarnya kita tidak pernah kekurangan barisan kepimpinan. Insya-Allah kita mampu menerajui. Cuma ingat dalam konteks politik Malaysia, pengalaman lampau bila kita istihar, semua senjata akan tertumpu pada kita. Ustaz Syari Muhammad pernah diistiharkan bakal pemerintah yang keenam. Keluar tajuk besar dalam surat khabar. Beliau ni arkam bukan parti politik. Lepas itu dengan kicak-kicak dia pun diharamkan. Ya. Dengan sostos dia pun diharamkan. GSB diharamkan walaupun tak ada satu dakwaan pun terhadap tuduhan-tuduhan dia. Tapi apa yang berlaku? Bisnes dia dah tutup semua. Termasuk dalam negara. Dipisahkan anak-anak didakwa dengan pelbagai tuduhan-tuduhan. Tapi sebenarnya kita pas. Bukan kita nak bangga kita bangkit daripada mehnah, tribulasi dan tekanan. Yakinlah parti yang dibangkitkan di atas tribulasi mehnah perjuangan dengan kesabaran, dengan kekuatan yang kita ada, kita mampu insya Allah menerajui negara pada masa hadapan insya Allah. Kita akan juga meneliti beberapa dokumen wasa induk negara sejahtera. Tuan Jenah Perkasaan telah pemeliti dan kita ada beberapa siri pengukuhan kepada WINS. Dan kita akan cuba merkukuhkan juga dokumen hijau sebagai satu bahan dokumen penyelesaian yang ada dalam sistem Islam. Tata sekalian, cuma dalam usaha ini saya akhirnya ingin mengucapkan tahniah kepada sahabat-sahabat yang tidak terpilih dan takziah pada sahabat yang terpilih. Kita tahu untuk sekalian semua calon-calon kita hebat dan sekarang kita banyak tokoh-tokoh besar yang hebat dalam parti. Saya tahu payah perwakilan nak buat pilihan untuk sekalian. Kadang-kadang kita tengok rakan-rakan kita kita rasa semua layak. Alangkah baiknya kalau AJK Park pusat ni seramai 30 orang. Tetapi Nabi Muhammad SAW sebut dalam hadis, Sayyidul Qawmi Khadimuhum. Pemimpin satu kaum ialah khadam bagi kaum tersebut. Saya setuju apa disebut oleh Sosa Agung. Kita adalah pekerja untuk Islam. Yang diberi amanah, kita pikul amanah tersebut. Semoga amanah ini tidak membankan kita di akhirat. Amanah ini suatu benda yang besar, bukan nak benda yang nak direbut. Tapi kalau tidak kerana Islam, tentulah jawatan ini tak ada makna langsung bagi kita. Kalau tidak kerana Allah Ta'ala, jawatan ini sangat menyusahkan kita dunia dan akhirat. Kalau tidak kerana dokongan rakan-rakan kita dalam jamaah, ini saya beban yang dipikul oleh sah kepimpinan tidak mampu kami pikul. Alhamdulillah, kita satu jamaah, kita dokong bersama, kita bantu bersama, kita lengkapkan di mana kekurangan, kita lengkapkan di mana yang tidak sempurna hingga kita berjaya bangkit untuk menjadi satu wadah yang terbaik kepada rakyat negara kita berbilang kaum, berbilang agama. Mudah-mudahan apa dibangkitkan oleh perwakilan, kami di peringkat sah kepimpinan termasuk usul, kita akan teliti, meneliti satu persatu untuk kita gagahkan sebagai satu ajina bertindak dalam konteks parti dan dalam konteks perikatan nasional insya-Allah Wallahu alam saya fikir itulah ya, daripada penggulungan saya sedikit. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.